Satu hari tuan-tuan sekalian ni, saya dijemput ceramah maulid di Johor. Johor. Jadi sebelum kuliah tu berbual-bual dengan ahli jawatan kuasa masjid. Berbual-bual Dia kata, Ustaz, masjid ni Ustaz siap dibina pada 1930. 1930 sebelum wujud Malaysia lagi. Masih lagi nama Tanah Melayu. 1930. Sebelum merdeka lagi. Oh, saya kata 1930 Dan tiang-tiang banyak struktur ni adalah yang memang daripada asal. Oh ya ke, saya kata. Alhamdulillah. Tuan-tuan sekalian, cuba bayangkan Cuba bayangkan. Katakanlah ahli jawatan kuasa masjid yang membina masjid, katakan ketika dia siap bina masjid, umurnya waktu tu 50 tahun katakan 50 tahun umur. Ada jawatan kuasa masjid, dia yang bina, cari wakaf untuk buat masjid, siap tahun 30 1930, umurnya 50 tahun katakan 50 tahun. Masjid siap 1930. Dia pun memakmurkan masjid tu. Pada tahun 1940 dia meninggal. Kata contoh umurnya 60 tahun 1940 dia meninggal, umurnya 60 tahun. Katakan dia jadi AJK masjid, umurnya 50 tahun waktu masjid siap. Maka dia pun memakmurkan masjid. 1940 dia meninggal, umurnya 60 tahun. Tuan-tuan sekalian, dia hidup di dunia 60 tahun Sekarang 2019, 40 tahun, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2000, 2010, 2019. Maksudnya 79 tahun dia dah ada dalam kubur. Dia hidup 60 tahun, dia dah ada dalam kubur pada tahun 2019, 79 tahun. Maknanya dia hidup di kubur lagi lama daripada dia hidup di dunia ni. Dia hidup di kubur lagi lama, tuan-tuan sekalian. Tetapi sebab dia ada jariah membuat masjid, setiap kali masjid tu buat majlis ilmu, setiap kali dibuat solat berjamaah, setiap kali dibuat qiyamul lail, pahala boleh ke kubur dia, macam dia hidup lagi. Ni tuan-tuan sekalian Jadi tidak pernah dibagi umat terdahulu kecuali umat Muhammad saja ada pahala yang kekal. So yang pertama tadi itulah, iaitu sedekah jariah. Sebab itu ada peluang ambil, tuan-tuan sekalian Kita tengok mana-mana, tak semesti banyak tau, tak semesti banyak, tapi kita buat wakaf, cari peluang supaya kita tak tahu bila kita akan ke kubur. Tapi biar ketika kita tak ada di dunia, tapi macam kita hidup tetap membuat amalan. Itu doa Nabi dan diberi kepada umat Muhammad, tak pernah diberi pada umat terdahulu. Sedekah jariah yang pertama. Yang kedua, al-ilmu yuntafa'u bi, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat. Kita pun sebut, alah ustaz, saya ni manalah ada ilmu nak mengajar saya. Ilmu tak semestinya besar-besar, tuan-tuan sekalian tak semestinya besar-besar. Kita kan dah selalu datang ke surau, selalu datang ke masjid, insya-Allah lah paling kurang bacaan solat kita okey lah, paling kurang insya-Allah bacaan solat kita okey. Kita ada anak, kita ada cucu, kita panggil cucu kita, kita cakap dekat dia, ni atuk nak ajar baca surah Al-Fatihah, hafal. Kalau hafal, atuk belanja kejap lagi aiskrim, contoh Fatihah cucu kita yang ajar semampu yang kita boleh, dan dia hafal sebab kita yang ajar. Selagi mana cucu kita tu sembahyang, selagi tu pahala boleh kat kita, tak semesti besar-besar. Baca sembahyang, tahiyat akhir, doa kunut, bacaan sembahyang.
Jangan bagi ustaz dia ajar. Ustaz dia boleh ajar benda lebih besar lagi. Benda macam tu biar kita, atuk dia, nenek dia, mak, ayah, kita yang ajar bacaan Fatihah. Anak kita, katakan cucu kita besok umurnya 70 tahun dia semayang, kita dah tak ada. Selagi mana dia semayang, Fatihah tu kita ajar, selagi tu pahala tu boleh kat kita tu. Tak semestinya besar-besar, tuan-tuan sekalian. Saya, tuan-tuan sekalian, ingat lagi syahadah pertama saya yang ajar arwah ayahanda saya. Orang dulu dia faham kan, syahadah tu dia yang ajar. Ucap asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kecil lagi saya waktu tu, mungkin 4 tahun 3 tahun ni kot. Aku naik saksi tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku bersaksi, aku naik saksi Muhammad itu pesuruh Allah. Budak umur 4 tahun, saya ingat lagi tuan-tuan sekalian ya. Vocab saksi, perkataan saksi tak ada dalam otak tau. Saksi itu perkataan orang dewasa, tapi kena hafal. Aku naik saksi. Yang ada waktu tu apa? Vocab saya taksi. Taksi. Selalu saya fikir, kenapa pun naik taksi kan? Saya kecil-kecil lagi, tak faham waktu tu. Tapi dia ajar. Kan? Tengok orang dulu dia faham kan? Jadi kita pun sama juga, tak semestinya ilmu besar-besar. Fatihah itu benda paling mudah nak hafal, nak kongsikan. Jadi selagi mana orang yang kita ajar tu semayang, selagi tu pahala boleh kat kita tu. Tak semestinya besar-besar. Jadi sedekah jariah, ilmu bermanfaat, wa waladun salih yad'una, anak soleh yang mendoakan kita. Anak soleh yang ingat kita, doakan kita. Kita kena pesankan tuan-tuan sekalian kita kena pesankan. Saya nak bawa satu kisah, point of view ataupun pandangan saya sebagai seorang anak kan? Pandangan saya sebagai seorang anak Arwah ayah saya ini ustaz tuan-tuan sekalian Arwah ayah saya juga adalah ustaz Ada orang cakap, untunglah ustaz, ayah ustaz patutlah jadi ustaz. Tapi ayah kalau ustaz tuan-tuan sekalian, garang dia. Garang tuan-tuan sekalian. Tak percaya, tanya ustaz-ustaz depan saya ni. Dengan orang lain mungkin lembut, assalamualaikum. Dengan anak garang tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Kita faham, ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Ayah saya garang tuan-tuan sekalian. Okey. Sebab dia ustaz, dia selalu pesan kat saya banyak benda. Sampai saya dah besar, dah kahwin pun tetap dia pesan. Kan? Banyak-banyak pesanan dia, ketika dia meninggal, saya lupa. Banyak pesan. Tapi ada satu pesanan dia saya tak lupa tuan-tuan sekalian. Saya tak lupa. Satu hari dia datang dekat saya, dia pegang tangan saya, dia ajak saya duduk, dia pandang mata saya, dia panggil nama saya, Amin. Nama saya Muhammad bin Abdullah. Al-Amin ni gelaran keluarga. Jadi kalau orang panggil Ustaz Muhammad, itu biasanya orang luar. Kalau Amin, itu maknanya keluarga biasanya. Dia panggil Amin. Besok kalau abah meninggal, engkau dah pandai belum doa untuk abah? Abah tanya ni. Saya tanya, abah sakit ke? Tak, abah tanya. Kalau abah meninggal, kau dah pandai belum doa untuk abah? Okey, dah abah. Kalau dah, cuba kau baca, abah nak dengar. Kita pun baca dah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Tambahkan wa khususan ila. Tambahkan khususnya kepada nama mak ayah kita lah. Okey. Besok kalau abah meninggal, kau jangan lupa doa untuk abah. Ingat tu. Ingat bah. Hari dia meninggal, banyak benda saya lupa. Benda ni saya tak lupa tuan-tuan sekalian. Sebab pernah dipesankan pada saya. Jadi pandangan saya sebagai seorang anak, point of view, kita ada anak, pesankan pada anak kita. Panggil anak kita, besok kalau mak meninggal, abah meninggal, kau jangan lupa doa untuk mak. Mak pesan ni, janji jangan lupa. InsyaAllah mak, InsyaAllah ketika kita tak ada, dia tak akan lupa benda ni, InsyaAllah. Jadi saya cadangkan
kita panggil, kita dah sekolahkan anak kita sampai universiti, sampai mana-mana, alhamdulillah dia ada ilmu, tapi pesanan ni kita pesan biar kalau kita tak ada besok dia tetap ingat kita, tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebab itu adalah pahala yang kekal. Anak doakan kita ni pahala yang kekal walaupun kita dah tak ada dah. Muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian, itu yang ketiga. Jadi Nabi minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah bagi 5 benda. Yang pertama tadi gandaan pahala, yang keduanya pahala dan pengampunan, dan yang ketiganya pahala yang kekal. Pahala yang kekal. Okey.